Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadihi wastanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Banyak syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kita diberikan kesempatan dan bertemu malam ini. Terutama ucapkan jazakumullah dan terima kasih kepada mereka-mereka yang berusaha memberikan majlis ceramah pada malam ini dan kepada hadirin dan hadirat yang sudi melapangkan masa bersama-sama kita menimba ilmu rahwan. Mudah-mudahan sedikit sebanyak dapat memberi bekalan dan petunjuk dalam kehidupan harian kita. Setelah tajuk yang kita pilih pada malam ini merupakan tajuk menarik. Suka tak suka kita kena dengar. Sebab setiap yang hidup di muka bumi ini akan menghadapi kehidupan kesuasaan tersebut, iaitu suasana rumah tangga, suasana bersuami, beristeri dan juga beranak pinak. Jadi alhamdulillah kita semua telah mempelajari mulkiqah, mempelajari hadis dan sebagainya. Tetapi dalam bidang-bidang seperti ini jarang diadakan di dalam kuliah-kuliah yang diadakan di masjid. Jadi semua yang seperti ini kita adakan merupakan ceramah bonus untuk kaum muslimin dan muslimat. InsyaAllah saya kira lepas mendengar ceramah-ceramah seperti ini, kita balik saja akan berubah 80% daripada yang bagus kepada yang bagus, daripada yang bagus kepada yang lebih bagus. Daripada suami yang penyayang, lebih penyayang, isteri yang penyayang, lebih lagi penyayang terhadap suami, isteri dan keluarganya. Jadi saudara-saudara kalau kita lihat, kenapa berlaku musibah di dalam kehidupan kita? Kalau kita tanya, biasanya musibah dan masalah berlaku sebabkan kita tidak tahu cara mengurai masalah. Contohnya kalau kita menjahit benang kesimpul, macam mana kita nak menjahit lebih lancar? Tentu dia perlu uraikan benang tadi, barulah kita boleh teruskan menjahit. Kalau kita teruskan dengan benang yang sol, kita tidak akan mampu menjahit lagi walaupun kita duduk dalam sebulan di depan mesin kita yang canggih. Jadi oleh sebab itu saudara, kita memilih tajuk ini supaya dapat bersama diskusi bagaimana kita mengurai masalah yang masih tidak selesai lagi. Kadang-kadang saudara, aduh anda bijak alim, tetapi tak dapat mengurai satu masalah yang kecil. Dengan berkongsi ilmu, pada malam ini insyaAllah mudah-mudahan dapat mengurai banyak perkara yang kita tak tahu. Jadi alhamdulillah bersama saya, iaitu Ustaz Shamsuri Mustar, saya Jumadi Mustar, dua-dua sama pin. Kalau saudara nak tahu kenapa sama pin, kena tanyakan. Jadi insyaAllah saya mulakan ceramah saya. Jadi saudara, kalau kita lihat, rumah adalah satu taman yang indah. Rumah tangga adalah satu taman yang lagi indah. Jadi beza dengan rumah tangga. Rumah tu belum tahu dia ada tangga dia. Kalau kata rumah tangga, satu rumah yang lebih indah. Kita dengar banyak ceramah mengatakan fi jannati, rumahku adalah syurga tu. Ada orang dia suka di masjid, tak nak balik rumah, dia berheran. Rumah tangga dia saya tak nak balik. Kenapa orang ni? Asyik dengan masjid tu. Ada 4-5 kami tak nak balik. Apabila kita tanya yang satu kata, saya suka duduk masjid. Alhamdulillah, Allah. Yang satu kita tanya, memang saya apabila duduk masjid tenang. Alhamdulillah. Yang satu lagi kita tanya, sebab rumahku dah jadi raku. Jadi kalau saya balik rumah, saya tak tenteram. Jadi saya balik masjid. Jadi katanya dia ke masjid bukan kerana betul-betul ada beramal, tapi nak larikan daripada rumah tangganya yang sudah terikuk, yang sudah tidak dimasuki oleh para malaikat. Jadi yang kita nak bahas di malam ini, kenapa rumah tangga ataupun rumah kita atau rumah tangga kita tidak dimasuki malaikat. Jadi bab ini kita urai bukan guna akal, bukan guna fikiran, tapi kita urai berdasarkan hadis-hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam yang merupakan hadis-hadis sahih yang diriwayatkan oleh banyakkan dalam kitab Sahih Bukhari dan Muslim dan juga dalam sunan-sunan yang lain. Saudara, semua orang insya-Allah kalau ada jodoh akan jumpa rumah tangga. Kalau tak jumpa rumah tangga di dunia, insya-Allah rumah tangga di akhirat lah kita. Sebab Allah dah janjikan orang soleh akan dikelilingi oleh 70 bidadari. Yang macam mana? Yang alaihi qasiratu arfil ain. Bidadari yang si mata jeli, bukan mata goli. Mata jeli itu maknanya dia tak tengok orang lain, dia tengok suami dia. Mata goli dia nampak lagi handsome, dia jeli. Oh. Jadi mata jeli sedang menanti dia di syurga. Si mata lam yaqdi sunnah insun qablahu wala jan, yang tak pernah dengar diusik bersatu oleh jin dengan manusia. Maknanya jin dan manusia tak pernah bersatu dengan dia. Ayat ini juga ulama menunjukkan, mengatakan kepada kita, menunjukkan bahawa jin boleh bersatu dengan manusia berdasarkan ayat yang saya sebut tadi. Jadi apabila diharapkan akhirat kesudahan yang indah, kita memerlukan dunia yang indah, rumah tangga yang indah. Kalau kita tanya, semua orang suka rumah tangga indah. Kalau rumah tangganya indah, malaikat kita selalu ingin, teringat. Kita keluar, kita ingat isteri kita, ingat anak-anak kita, ingat rumah kita. Tapi kalau rumah tangga tak indah, malaikat tak masuk, kita keluar, kita ingin balik. Kita lagi seronok di kedai kopi, kita lagi seronok di kedai main dam, kita lagi seronok di mana-mana tepi jalan. Kat situ kenikmatan yang sepatutnya dicapai oleh orang yang merupakan bahagiannya di dunia sudah hilang. Jadi kita kaji, kenapa malaikat tidak masuk rumah tangga sekarang? Kalau malaikat tak masuk, siapa yang masuk? Jin dan syaitan masuk. Ada satu riwayat mengatakan, dan dikupas ulama mengatakan, antara rumah tangga yang tak dimasuk oleh malaikat adalah rumah yang ada salib. Ini terang, saya baca hadis sahih. Yang ada salib bukanlah kita pergi tempat salib kat kedai ke, aku nak salib pasang sebatang tengah-tengah, kan? Hatta baju-baju, pakaian, dinding, lantai, apa saja yang ada mazhab. Jadi saya baca tengok, katanya roh tidak akan dimasuk oleh malaikat sekiranya ada mazhab. Dan dalam kepasaran ulama katakan apabila tak masuk malaikat, dimasukkan. Respect itu cara kalau klik dan waktu rumah tangga nyaman. Kita heran apa kuncinya. Serba seri cukup, makan minum semua cukup. Tetapi kenapa tak nyaman? Sebab ada yang lainnya mengacungkan kehidupan. Mungkin ada yang mentir, yang cuba mentir kehidupan rumah tangga kita. Itulah yang kita gelar musuh-musuh Allah dan musuh orang beri. Di mana mereka telah berjanji kepada Allah. Mereka kata kami akan menyesatkan, kami akan mengganggu. Kami akan mengganggu manusia selagi mana kami ada di muka. Selagi mana manusia hidup, selagi mana manusia tercegat hidup di muka bumi, selagi itu kami akan ganggu. Jadi saudara, setan paling suka ganggu rumah tangga. Kerana itu adalah sumber kebahagiaan manusia dan sumber kemusnahan manusia. Sumber kebahagiaan masyarakat, di situ jugalah sumber kehancuran masyarakat. Oleh itu saudara, sepatutnya kita beriman menjaga rumah tangga kita dengan penjagaan yang paling baik, yang paling sempurna. Kalau dibandingkan dengan kita menjaga kita jaga kita tiap-tiap tahun kita. Belum masuk Ramadan kita dah rancang, betul tak? Nak apa tahun ini? Belum masuk Ramadan kita rancang nak buka caution jenis apa? TV pula jenis apa, tak pakai benjol-benjol lagi, ganti semua masuk dalam dinding. Kalau dulu benjol tu keluar, sekarang TV semua dalam dinding, rata dengan dinding. Kita dah rancang. Tetapi setiap kali kita merancang, bagaimana kita nak memperbaiki suami, isteri dan anak-anaknya. Jangan kita fikir bagaimana nak memperbaiki rumah tangga, sedangkan itu yang selalu diserang oleh musuh-musuh kita, jin dan syaitan dan juga gejala-gejala luaran lah yang lain. Ya saudara, apabila kita renung, kita tengok elok-elok, kita kaji elok-elok, kejayaan seseorang di hari akhirat adalah kejayaan dia semasa di dunia, kejayaan dia melayari kehidupan berumah tangga. Jadi kita lihat di sini. Dalam hadis mengatakan bahawa jin dan syaitan ada kunci serta karma yang paling besar selain daripada jin yang kepala hitam. Yang disebut dalam Quran minal jinni wal nas, yang goda, yang waswaskan, yang bukan masyarakat umat Islam dua. Jin yang nyata kepala hitam ni masih orang cakap. Yang satu lagi jin yang halus, yang itu daripada api. Kalau tak kerana jin halus, jin kasar. Kalau tak kerana jin kasar, jin halus. Kadang-kadang halus ni, dia yang asur yang kasar. Kadang-kadang jin yang kasar pula, dia yang asur yang halus. Jadi sama. Kalau dulu peranan yang menggoda ni setan, sekarang peranan yang menggoda manusia. Kadang dia jemput setan menggoda keluarga yang dia tersebut. Jadi saudara, kalau kita lihat, subhanallah, kalau kita jadi orang Islam betul-betul mengikut peraturan, betul-betul ikhlas dan betul mencari keridhaan Allah SWT, kita akan aman. Kita happy hidup dunia walaupun kita rasa susah, mencari duit, susah mencari nafkah anak isteri, penat siang dan malam bekerja. Tapi kalau kita mencari keridhaan Allah, kita cari kedamaian di rumah tangga kita, kita akan dapat satu ketenangan yang tak dapat kita cari walaupun kita berada di Hawaii, walaupun kita berada di mana lagi, di apa mana sekali di Pulau Medik yang bersih yang cantik, kita tak akan jumpa. Tapi kita akan jumpa di rumah sendiri, walaupun tak cantik, walaupun tak indah mana, kita akan jumpa di rumah kita, walaupun isteri kita tak macam Mona Lisa, walaupun suami kita tak macam tak handsome macam mana. Tapi kita akan kenal dan riang kerana semua ahli rumah tangga kita mencari keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi saudara, kalau kita lihat daripada kita mula berumah tangga sampai kita ada zuriat, ada anak, kita bekerja, kita pulang kerja balik ke rumah, agaknya apa dalam fikiran kita? Orang yang beriman kepada Allah, dia nak keluar rumah, dia pergi, dia ingat, aku cari rezeki, aku cari rezeki dari anak-anakku, astaudirukum, aku serahkan anak istriku kepada Allah. Sekiranya aku keluar mencari rezeki, aku balik hidup, maka anakku akan kubela. Sekiranya aku keluar mencari rezeki dan aku mati di jalan atau mana-mana, maka serahkan kepada Allah untuk mendidik anak istriku. Ini doa kita. Apabila kita ada doa itu dan kita sangka baik kepada keluarga kita, aku sangka istriku yang aku telah bela dia begitu lama, aku yakin kepada mereka, kepada istriku, atau aku yakin kepada suamiku adalah orang yang terbaik dan guru yang boleh membimbing dan boleh membagi kebahagiaan kepada diri. Dan kita duduk dan kita ingat, dengan kita niat begitu, dengan kita usaha yang terbaik, belum tahu juga kita dapat yang baik. Mungkin kuat, kita strong, kita beriman, tapi yang di rumah tak kuat. Dia mudah digoda oleh godaan-godaan luar. Dia mudah pengaruh dengan jiran tetangga, mudah pengaruh dengan hasutan-hasutan awam dan taulah. Lepas boleh kita pulang dengan keikhlasan dan kesulitan di rumah isteri suami, dia seperti kita. Jadi kita terpaksa hadapi itu. Lepas kita harungi juga. Awal masuk kumpulan manusia pergi belayar naik kapal. Sama bertolak dari pantai, semuanya happy. Sip kata, bos dia kata, ataupun jenang kata, kita begini-begini ikut. Kapten kata, semua ikut. Ya, sebab kapal baru belayar, belum ada masalah. Apabila kapal sampai cerah, tiba-tiba ada gelombang. Tiba-tiba ada ikan sebesar-besar, ikan jerung, dos, nampak gigi. Masa itu, pengikut-pengikut anak kapal boleh jadi tak ikut dekat nahoda. Nahoda kata, kita kena bela ini. Orang dah ketakutan, dia kata tak boleh cik, tak boleh bos, tak boleh captain. Kalau kita gini, kita mati kena mati. Kata captain, mana mesti sini? Masa itu rumah tangga ataupun masuk kapal yang dia akan penuh, akan pikuk. Jadi begitulah rumah tangga kita. Tak akan selalu tenang, tak akan selalu dia nyaman. Apabila satu masa dia akan boleh. Jadi disifat memerlukan kepada seorang lelaki yang hakim, yang bijak, yang cerdik, yang sabar, yang tak menghadapi suasana ini. Ini yang kita kena belajar, kita kena cerdik. Sebab banyak mengatakan takdir. Apabila berlaku sesuatu masalah, dia terus serah pada takdir. Sikit saja masalah, seorang imam minta cerai, dia sudah takdir aku laksanakan. Jadi ini namanya orang lewas. Kalau simpan tak bijak, kapal dah tenggelam. Dia macam mana dia? Dia atur kapal, sampai kapal itu tidak tenggelam, sampai kepada tempat yang itu. Jadi apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kita Islam sebagai agama pilihan, agama yang indah, maka kita orang Islam sepatutnya menjadi orang yang paling indah, yang paling menarik. Dan agama itu merupakan agama yang paling indah dalam hidup kita. Tak ada keindahan lain daripada ini. Alhamdulillah saudara. Kalau kita renung banyak-banyak, renung amat-amat, dan kita fikirkan kehidupan kita menuju kepada ke akhirat, maka apa yang sudah ada dengan kita, kita peganglah baik-baik, kita terajulah dia baik-baik. InsyaAllah dengan bekalkan keikhlasan yang itu, maka Allah SWT akan memberi bantuan yang kuat seperti itu. Kalau ikhlas kita, maka bantuan dari Allah tak mungkin akan sampai ke dalam diri dan wujud. Jadi saudara saya lakukan tadi dengan mukadimah dan saya serahkan kepada Ustaz Jumadi untuk meneruskan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ibu bapa yang dikasihi sekalian, sebagai menyambung apa yang telah disampaikan oleh yang berbahagia Jumadi, pada malam ini kita akan membincangkan tentang kenapa rumah kita tidak dimasuki oleh malaikat. Jadi bila kita kata kenapa rumah kita masuk malaikat, maknanya yang masuk rumah kita apa? Syaitan. Yang masuk rumah kita siapa? Iblis. Yang masuk rumah kita siapa? Jin. Jadi jenis-jenis macam inilah yang masuk rumah kita kalau malaikat tak masuk. Kerana dalam satu rumah tadi kita tidak boleh ada dua. Malaikat tak boleh sepakat dengan syaitan duduk sama-sama. Kalau satu yang jahat ada, malaikat tak nak masuk. Kalau rumah tu suka kepada benda-benda yang mana benda-benda yang boleh menarik syaitan masuk ke dalam rumah tersebut, maka rumah tu panas, orangnya panas. Jadi sebagai menambah apa yang Ustaz Jumadi katakan, rumahku syurga tu. Selalu kita kata rumahku syurga tu. Tapi kalau kita, kalaulah hidup kita ni, kita rasa rumah kita ni macam neraka. Rumah kita ni panas, kita tak boleh duduk, kita tak boleh masuk. Something wrong dengan kita. Duduk kat masjid kita rasa tenang, tapi bila kita balik rumah kita rasa panas. Maknanya apa? Rumah tu banyak sesuatu yang kita tak nampak. Anak-anak tak dengar cakap, isteri dah tak hormat suami, suami sentiasa bertengkar, suami isteri dah tak boleh communicate lagi. Kalau communicate pun macam mana? Melalui anak-anak. Beritahu bapak, dah siang. Mak pula cakap, kalau nak ikan, ambil sendiri. Cakap bapak, kalau nak air, dia ambil sendiri kat semua. Jadi dah tak ada komunikasi antara suami dan apa? Isteri. Jadi something wrong dengan kita. Jadi di sana ada sebab-sebab ibu-ibu bapa-bapa sekalian, kenapa rumah kita tak dimasuki oleh malaikat? Kenapa kita rasa rumah panas? Jadi kalau kita lihat rumah kita, semua orang namakan rumah yang cantik. Kadang-kadang kita buat renovation sampai 60,000, 100,000. Bukan main cantik rumah kita, tetapi itu tidak menjamin kebahagiaan dalam kehidupan rumah tangga. Betul tak? Buat cantik-cantik, akhirnya kita stres. Kita buat cantik-cantik, akhirnya isteri sewa rumah, dia tak nak duduk dengan suami dia. Kita buat cantik-cantik, akhirnya rumah dia yang duduk kan? Kita kerja siang malam, yang duduk siapa? Pembantu kita yang duduk. Kalau kita jarang balik rumah, pembantu happy. Selalu ada bangla sapu-sapu, dia panggil masuk. Akhirnya kita dah tak dapat masuk, pintu dia buka kunci dan sebagainya. Jadi ada ini rumah yang kita nak, ibu-ibu bapa-bapa saya. Hari-hari kita menghadapi masalah rumah tangga. Dan kalau kita tahu dalam kehidupan dekat Singapura ni, 4,000 orang yang berumah tangga, 5,000 setiap tahun. Yang bercerai hampir 1,000. Yang bercerai hampir apa? 1,000. Jadi itu statistik yang kita dapat lah. Jadi adakah rumah yang macam ni yang kita nak? Jadi macam mana kita nak mengatasi masalah rumah tangga tadi? Di samping masalah harian komunikasi, kita belajar communication. Betul kita belajar tentang financial, kita belajar macam mana nak plan, macam mana nak itu, macam mana nak ini. Tetapi kita lupa ada satu bahagian yang Ustaz Jumadi katakan tadi, ajaran-ajaran yang kita selalu lupakan, bahawa dalam rumah tangga tadi ada suatu unsur, ada suatu setan, jin yang sentiasa mencari peluang untuk menghancurkan kehidupan rumah tangga seorang apa? Mukmin dan seorang. Jadi sebab itulah dalam Quran Allah SWT pernah berfirman yang bermaksud sesungguhnya syaitanlah musuh kamu yang nyata dan jadikanlah ia sebagai musuh. Macam mana kita nak tahu musuh kalau kita tak nampak dia? Macam mana kita nak tahu musuh kalau kita sentiasa berdamping dengan dia? Jadi nanti kita akan sebut rumah yang macam mana malaikat masuk, supaya kita belajar, supaya kita tahu benda-benda yang syaitan suka. Jadi kita tutup pintu dia, supaya dia jangan masuk, dia jangan ganggu kita, supaya dia jangan goda kita, supaya kan kita dah tak ada tumpuan dalam kehidupan rumah tangga. Dan dalam ayat yang lain Allah Subhanahu Wa Taala pernah berfirman dan ingatkan kita semua manusia. Antaranya berbunyi, bukankah aku telah mengambil perjanjian daripada kalian, wahai anak Adam, agar kalian tidak menyembah syaitan. Sesungguhnya syaitan itu adalah musuh kamu yang datang. Sebelum kita lahir dekat dunia ini, semua usia yang dilahir dekat dunia ini, dia dah berjanji Tuhan. Dia dah ambil perjanjian dengan Tuhan. Dia kata, kita tak akan menduakan Tuhan, kita tak akan menyembah syaitan. Itu janji kita sebelum kita lahir dekat dunia. Semua anak Adam. Tapi bila kita dah lahir dekat dunia, kita lupa. Kita tinggalkan janji kita dengan Tuhan tadi, kita dah terpesong, kita dah ikut apa? Iblis dan syaitan tadi. Jadi inilah masalah yang perlu kita kupaskan, perlu kita terang lebih lanjut. Saya akan sebutkanlah antara sebab-sebab mengapa syaitan tadi tidak masuk ke dalam iblis tadi masuk ke dalam rumah kita, dan dia tak suka. Malaikat pula tak suka untuk masuk dalam rumah kita. Kenapa? Kerana antaranya rumah-rumah kita ni adalah rumah-rumah yang tidak mensucikan diri mereka. Orang-orang yang tidak mensucikan diri mereka dalam rumah tersebut. Itu antara satu. Tadi Ustaz kata tentang ada salib. Itu betul ada hadis. Kemudian yang kedua tadi, orang tidak mensucikan dirinya. Apa makna mensucikan diri? Kalau kita tengok dia hari-hari mandi, pagi petang suci. Mandi dia kelorok sampai terkopik. Bukan makna suci yang itu. Kalau dia mandi pada kelorok, dia mandi hadas, dia tak tahu, dia tak mensucikan diri dia. Betul tak? Dalam agama kita, yang dikatakan manusia suci, kalau dia tahu dia hadas, mandi junub, itu dia katakan dia suci. Orang yang dia tak habis dia mandi, itu suci. Kalau setakat mandi, dia tak tahu nak niat, dia tak tahu nak baca, tak tahu cara-cara macam mana nak membersihkan diri, ini yang dikatakan dia tidak suci. Itu dari segi zahir. Zahirnya usik, tapi maknawinya betul. Itu satu. Lagi satu, dari segi maknawi, orang yang tidak mencendiri, syaitan suka. Dari segi hati dia, dalam rumah tu hatinya sentiasa ada hasad, ada dengki, ada benci. Sentiasa gaduh, jiran tetangga pun tak pernah aman. Kalau tengok jiran, tutup dulu. Kalau anak jiran tu taruh maskal kat depan, kita pancingkan. Kalau dia mau kain dekat depan, kita buangkan je. So jadi ada sifat-sifat yang dikatakan hasad, dengki, permusuhan antara satu dengan yang lain. Ini antara sebab syaitan suka duduk dekat rumah yang macam ni, dan mereka tak suka dengan orang-orang yang tidak mensucikan diri. Yang dimaksudkan suci tadi, bersih daripada zahir dia, dan dari segi apa, batinnya juga apa, bersih. Hari-hari kita sembahyang, kita ambil sembahyang, tetapi kita sembahyang kita tak tahu makna bersuci. Taharah itu sendiri bukan ambil sembahyang, bukan mandi saja. Tetapi taharah tu, ingat saya kata, mestilah suci kat dalam lidah. Hati kita mesti apa? Bersih. Setiap kali nak tidur, kita ampunkan dosa orang semua. Kita maafkan dosa-dosa isteri kita. Isteri kita maafkan kita. Kalaulah suami isteri ada perasaan benci antara satu dengan yang lain, macam mana? Isteri tidur tak rela dengan suami, suami tidur tak rela dengan apa? Isteri. Macam mana kita tidur satu katil, tetapi kita ada perasaan yang macam tu? Syaitan akan datang kacau suami isteri ni. Dia akan gugat rumah tangga dia. Dia akan cari jalan untuk memecah belahkan di antara kita. Jadi kalau kita cakap secara logik, secara akhir ya, kita nampak gangguan ni dia boleh kacau rumah tangga kita, dia kacau anak kita, sampaikan kita stres dengan anak kita, stres dengan isteri, suami dan sebagainya. Ada gangguan-gangguan setan datang kacau dalam rumah kita. Jadi itu satu saya dapat, dua saya dapat. Satu yang nak saya sebutkan di sini, sebenarnya banyak, ada 10 kalau saya nak sebut hari ini. Boleh kita share nanti. Saya akan sebutkan berapa. Yes. Jadi kerana kita ada orang, kita akan bagi. Jadi masanya nak kena apa? Dibagi. Itu sebagai mukadimah. InsyaAllah saya akan sambung lagi. Saya akan sebut secara ringkas macam mana rumah kita kalau kita nak cari malaikat suruh datang. Itu ada tip-tip dia. Saya dah sebutkan tadi. Yang berapa? Yang pertama tadi. InsyaAllah. Silakan Ustaz. Alhamdulillah. Kita sambung Ustaz. Jadi yang tadi sudah jelas, kita sambung cara malaikat tak masuk. Dan hadis mengatakan syaitan benda yang menghalau malaikat. Iaitu dalam satu hadis mengatakan al-qalbu wal-surah. Malaikat boleh dihalau dengan anjing dan juga gambar-gambar. Kalimah itu disebut halau. Maknanya anjing dan juga gambar menghalau malaikat. Kemarin kita telah hidup, ataupun patung anjing yang besar, ataupun patung anjing yang kecil-kecil, ataupun apa-apa gambar. Sehingga dia mengatakan, kalau kamu suka gambar, maka gambar pokok-pokok dibolehkan. Dia taruh pokok, gambar pokok boleh. Tapi gambar lain dia, termasuk kalau di Songo. Ada rumah saya pergi, rumah dia ada gambar wali Songo. Saya tanya gambar siapa ni? Dato' awal. Bukan tak, ini gambar wali Songo. 9 wali besar. Memang Allahyarham, rahimahumullah, wali Songo semua adalah ulama yang berjuang pada mandir. Termasuk Imam Bonjol. Walaupun namanya Bonjol, tapi kerjanya subhanallah. Termasuk untuk kenali, Masya Allah, perjuangan mereka. Tetapi gambar-gambar boleh disimpan, dia besar-besar ditambah dinding. Walaupun menunjukkan kecintaan kita pada mereka, tapi itu bukan caranya. Jadi kita letak sebesar-besar dalam dinding. Itu semua menghalau malaikat. Hadis sahih. Menghalau malaikat tu seolah-olah kita letak saja gambar tu, kita halau malaikat, pergi tak, jangan datang rumah tu. Seolah-olah begitulah. Jadi dijelas ini al-qalbu wasu unrah. Takrudul malaikat, menolak malaikat sampai memasuki rumah kita. Oleh sebab itu kalau malaikat masuk, yang masuk boleh. Itu tidak ada kedamaian. Mak cakap ada satu lagi, saya nak pergi rumah orang, bukan kata dia lagi. Gambar tu ulu dia besar dari rumah. Dah besar tu dia tak betul-betul dekat lampu kita. Cuma tak taruh buah saja. Taruh buah, limau, apel, dek lah. Dah jadi nak mencakar lah. Taruh gambar besar, dia taruh lampu sebelah. Kalau ada buah limau, ada pula rumah dia taruh kundur sedikit. Jadi bila dia taruh buah, dia jadi serupa. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Siapa menyukai satu kaum, maka dia dari golongan itu. Saudara, pada zahir kita nampak macam remeh, macam temeh, macam kecil, tetapi hakikatnya dia sesuatu yang besar. Sebab apa kita kata sesuatu yang besar? Kalau ada Nabi kata dia menolak, dia menghalau malaikat, kenapa kita ambil enteng? Kenapa kita ambil ringan? Jadi kata siapa yang kita nak dengar? Kalau Rasulullah yang sampaikan dalam hadis yang sahih, kita tak boleh dengar. Tapi setengah masyarakat masih lagi kata syekh. Walaupun kata syekh tidak ada silsilah, tak ada maknanya sanadnya sampai ke Rasulullah, dia lebih utamakan kata syekh daripada kata Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini bala besar. Apabila malaikat masuk, setan masuk, apa akan jadi pada rumah itu? Soalannya timbul. Apa akan jadi pada keluarga itu kalau malaikat masuk? Kalau malaikat tak masuk rumah orang jahil, orang tu tak alim lah, bukanlah jahil tu bodoh sangat, maknanya orang biasa lah. Masuk rumah dia, maka akan berlaku pertengkaran. Akan berlaku sebagaimana yang kata oleh Ustaz Suami tadi. Suami tidur, tak ada doa isteri, isteri tidur, tak ada doa suami. So tidur dengan benci pada isteri, isteri tidur benci pada suami. Dia keadaan benci. Walaupun tak dizahirkan benci dia, tapi ada di dalam hati dia. Habis dalam hati benci dengan isteri yang sepatut dikasih, anak sepatut dikasih. Jadi macam mana kita? Begitu kalau malaikat tak masuk, syaitan agak hasut. Dan ada bukti yang hadisnya agak panjang di sini mengatakan memang syaitan agak masuk. Dalam hadis yang panjang dikatakan bahawa Iblis yada'u arsyahu al-ma' thumma yab'athu sarayahu minhu. Ini antara ujung hadisnya. Sungguh syaitan meletak singgasananya di tengah lautan, kemudian dihantar pada tenteranya. Dan siapa yang lebih besar, yang lebih tinggi kedudukannya, maka lebih tinggilah fitnahnya. Lebih tinggi fitnahnya. Maka syaitan tadi akan menyuruh jin yang paling rendah, syaitan yang paling rendah daripada kalangan mereka, suruh meretak ke rumah tangga. Kemudian Iblis kata, engkau belum buat apa-apa kat rumah tu. Aku dah buat sesuatu. Apa kau buat? Aku telah menggoda rumah tangga tadi sampai mereka cerai. Aku telah mengasuh mereka sampai mereka cerai. Kemudian Iblis kata, betul lah kau telah buat sesuatu. Jadi, tidak ada malaikat yang masuk untuk menolong dia. Sebab banyak halangan-halangan. Saya kata tadi, antaranya salib baju. Baru saya sembahyang tadi, saya nampak orang bajunya ada salib. Baru depan saya tadi. Saya tarik, nanti balik, tengok turun dulu. Cek dulu. Jadi, baju yang begitu pun malaikat tak mahu. Tak mahu dekat. Dan hadis mengatakan Rasulullah SAW akan menghapuskan. Akan menghapuskan. Sekiranya dia melihat mana-mana ada salib, dia akan koyakkan, dia akan bakar, akan hapuskan. Ada hadis Sahih Bukhari. Yang kedua, yang malaikat tidak suka dan tak mau masuk orang tu rumah yang ada lonceng. Saya pergi satu rumah, satu tempat lonceng penuh. Saya masuk, saya teranjak. Orang tempat sembahyang pula. Sampai kepala saya pun teranjak lonceng. Sini lonceng, sini lonceng, sini lonceng, sini lonceng, semua lonceng. Bila kita terantuk saja, lonceng berbunyi. Ada yang bunyi ping-pong, ada yang bunyi kecil-kecil, macam-macam bunyi. Jadi lah hadis mengatakan setan mereka pun tak mau masuk rumah Indonesia. Saudara tengok rumah kita ada tak lonceng kita gantung, ping gitu, tak masuk. Jadi kat situ maknanya kalah kiriku yang sebaiknya atas jam pun patutnya kita tak mau bunyi. Kalau handphone kalau boleh jangan bunyi macam ni. Tapi zaman sekarang pun tak macam lonceng tapi macam gila-gila. Kita punya taisan peranjat ni. Macam-macam bunyi. Jadi kita kalau ni kita cari bunyi yang terbaik sekali lah. Yang lebih, yang terbaik, yang sempurna lah. Itu dia. Jadi saya baca hadis saya pula itu. Lonceng-lonceng menyebabkan malaikat tidak mahu masuk ke rumah. Ada dia susun beribarah antik. Jadi Thailand dia punya lonceng banyak. Ada lonceng kecil, lonceng besar. Jadi rumah ni dah minggu dah. Tak pakai lonceng semua. Saudara malaikat masuk. Jadi kalau kita sayang benda tu bermakna kita tak sayang malaikat. Kalau kita sayang malaikat, kita kena korbanlah benda yang kita sayangkan. Walaupun cantik, walaupun indah kita nampak, tetapi dia membahayakan jangka panjang rumah kita. Jadi syaitan itu punya halau ke dari rumah kita? Boleh kita pukul ke, dah halau ke, kita tak kasih masuk ke, boleh. Ada satu riwayat daripada ulama dahulu kala. Dia kata apa? Dia kata ada satu masalah, satu peristiwa. Dia kata An-Qais bin Hajjaj, qala syaitani dakhala fika wa ana mislu jazur wa ana fika al-yawma mislu usfur. Qala fa qultu wa lima zaka? Qala tudhibi bi kitabillahi azza wa jalla. Dia kata syaitanku telah masuk pada diri engkau. Jadi syaitan aku telah Setan yang mengganggu sehingga aku jadi seperti lembu ronggangan, masuk besar macam lembu besar, masuk kacau. Tapi sekarang setan itu sudah lima jawa yang ada pada engkau ni dah jadi macam burung pipit. Dulu setan nak masuk engkau, sekarang jadi macam burung pipit. Saudaranya kenapa jadi demikian? Sebab apabila engkau hafalnya dengan bacaan Al-Quran. Jadi kalau setan yang besar masuk rumah kita, jemalang apa pun, kalau kita baca Al-Quran, dia akan jadi kecil macam pipit. Dan ini pernah berlaku depan mata saya sendiri. Satu orang diganggu teruk. Ganggu teruk, saya baca Al-Quran, baca, tiba-tiba badan dia keluar lipas. Sudah bersih, baru mandi bersih, perempuan lagi kan pembersih. Dari badan dia keluar lipas. Bila kita pukul lipas tu mati, budak tu sehat. Ada yang kita baca tiba-tiba kumbang dari badan dia. Terletak seekor kumbang mati gelimpangan. Jadi mula-mula setan ni besar, dia mengganggu tu besar. Tapi lepas dia baca Al-Quran, dia hanya jadi seperti seekor kumbang dan mati tergolek. Mati tergolek kat situ. Jadi dia kalah. Kemudian kat sini ada satu riwayat daripada Lid. Dia kata aku pernah menjadi tamu di rumah Omar rahimahullah katanya. Bersama keluarga. Ini bukan Omar Khattab yang Omar lain ni, kita orang dulu kita. Saya pernah menjadi tamu bersama keluarga saya di rumah Omar. Kemudian katanya keluarga ku mendengar suara. Suara pemuda, suara orang lelaki. Sehingga mereka menjadi gerun. Maka aku pun mengangkat suaraku dengan Al-Quran. Maknanya dia baca Quran, dan aku mengangkat suaraku dengan Al-Quran, maka terdengar suara itu terhalau keluar. Tengok, bila kita bacakan Quran keluar. Tapi rumah kita macam mana? Anak kita kat bilik dengan lagu muzik. Dia tak cukup dengan radio, dia beli kaset khas Santana. Santana ada lagi tidak. Tak cukup, dia beli dengan hipis. Orang hipis tu. Tak cukup lagi dengan apa. Sekarang ni tak tahu. Saya kecil saya ingat, tak nak ingat. Apa lagi tu saya ingat. Ada dengan rambu-rambu hipis. Jadi kita ni baca Quran tak dengar. Anak kita dekat bilik yang perempuan dengan diversity lagu rock. Yang lelaki-lelaki pun dengan gitu juga. Jadi macam setan. Quran dekat tengah rumah dibaca, yang dekat bilik ada lagu rock, yang ni dengan lagu rock. Malaikat nak masuk fungsi. Ini malaikat dikatakan oleh Ustaz Jumadi tadi. Apabila ada setan, malaikat tak nak masuk. Jadi malaikat nak masuk yang macam mana? Yang betul-betul clear tak ada, baru masuk. Dia tak mampu masuk. Dia mampu masuk. Memang dah itu sunnah dia. Dan itu kerja dia tidak mau masuk kepada rumah yang ada maksiat. Jadi saudara kena korban lagi. Tadi dah kena buang lonceng, sekarang dah kena buang pula sila-sila lagu-lagu tu. Wah banyaknya Ustaz ni malam ni semua kena buang. tapi apa nak buat kalau kita nak berjaya. Tak percaya saudara buat. Bila lagok kata ada, semua sendiri orang tak ada, saudara tengok rumah tu akan jadi sejuk. Kita buka Quran, rumah tu akan jadi nyaman. Mesti berubah, garanti berubah. Tak cuba lah. Tak cuba mana tahu kan. Itu saudara. Jadi kemudian putus asa. Nah, itulah kita kata. Kita dalam rumah tu kita putus asa. Kita nak mencapai sesuatu, satu kejayaan, tiba-tiba suami tak jaya atau isteri tak jaya, kita kecewa. Bila kita kecewa, kita putus asa, itu adalah membuka besar luang ataupun pintu syaitan. Dan dari situlah akan berlaku segala kerosakan dalam rumah tangga. Respect saudara, kalau ada rumah tangga yang tak boleh aman, bukan tak aman, tak aman, boleh aman, yang boleh aman, lebih baik ada rumah bertangga cukup. Betul. Kalau ada rumah tangga kita tak yakin aman, kita tak nak usaha ataupun kita tak yakin boleh aman, lebih baik kita ada rumah bertangga. Rumah bertangga lain, rumahnya ada tangga. Rumah tangga lain, rumahnya ada isteri atau ada suami. Baik. Kemudian dalam rumah ni pula ada tempat-tempat lagi khusus lagi tu yang dia senantiasa nak mencekau kita. Oleh sebab itu dalam riwayat hadis mengatakan sallu fi buyutikum illal wajibah. Dalam hadis kata, salatlah di rumah kamu sendiri kecuali yang wajib. Sebab apa? Kerana riwayat lain mengatakan janganlah kamu jadikan rumah kamu seperti kubur. Kerana rumah itu disuruh kita salat dan disuruh kita baca Al-Quran atau membaca kitab-kitab agama. Kalau di rumah ada suami ada isteri, suami baca Quran satu malam, ataupun suami sembahyang sudah satu malam, isteri pula membaca kitab satu malam. Kalau suami dapat pahala 100, isteri pun dapat pahala 100. Suami baca selam, baca kitab ulang kaji dalam masjid, isteri sembahyang 100 rakaat di sebelah-sebelah. Dua-dua pun dapat pahala sama. Kerana orang yang mengkaji ilmu pengetahuan, membaca, mengulang kaji ilmu pengetahuan, pahalanya sama dengan orang yang sembahyang 100 rakaat pun senang. Dan dua-dua ada pahala. Apabila pekerjaan itu ada pahala, bermakna ada malaikat yang mendoakan, bermakna ada rahmat. Jikalau kerja itu tidak ada pahala, bermakna kerja itu sia-sia. Jadi di rumah disuruh bayang, sebab di rumah disuruh doa, disuruh fikir, disuruh aman damai, sebab di situlah tempat ibadah. Ada orang di masjid dia rajin, tapi di rumah dia tak mahu. Ada orang di masjid disuruh-suruh, tapi di rumah dibiarkan begitu saja. Sampai saya bagi contoh, ada orang isteri anak tak pandai Quran, dia pandai baca Quran pandai suami saja. Tetapi isterinya tahu dia tinggalkan. Dia beribadat cukup rajin, tapi anak tinggalkan kepada pandai sendiri. Jadi bermakna kita meninggal mereka dimakan oleh serigala. Ada itu maknanya setiap suami yang begitu kena bagi masa juga untuk mereka untuk mereka. Khususnya saudara-saudara, saya lihat zaman sekarang anak-anak kita, sama ada lelaki atau perempuan, anak remaja kita, saya lihat yang tidak menjaga kebersihan diri dan sistemnya. Saya bagi contoh, kadang-kadang anak-anak kita ni kalau kita tak tegur, dia bangun pagi tu, bangun di subuh, terus pergi ambil wuduk sembahyang itu tak sah. Bangun pagi lepas subuh, ambil wuduk terus sembahyang, buka pakaian terus wuduk sembahyang itu tak sah. Kenapa tak sah? Sedangkan kita bangun tidur, Rasulullah kata iza staiqaza ahadun min naumihi fala yughmis yadahu fil ina fa innahu la yadri aina batasuhu au kama qala. Apabila seseorang itu bangun daripada tidurnya, jangan memasukkan tangannya ke dalam bejana atau bekas air, kerana dia tak tahu di mana tangannya pergi semasa dia tidur. Tangan tidur meraba teruk, lagi tu ada kurang. Lepas itu pula keruk-keruk, lepas tu pegang makanan kotor. Dan apabila kita tidur, sudah pasti kita tidur, boleh jadi keluar masjid, boleh jadi keluar wadi, boleh jadi macam-macam keluar. Jadi oleh sebab itu anak kita dalam solat kita kejut, dia suruh dia istinja lelaki atau perempuan. Kita pastikan dia bercebok dulu, kita pastikan dia bijak dulu, barulah dia ambil wuduk dan solat. Tapi kalau kebersihan tak ada, sah tak ada, bermakna memang rumah tu tak sembahyang kan? Dia sembahyang tanpa mak bapak dia. Mak pun malah juga, malah cebok-cebok sembahyang aja pun sama. Bapak pun kata cek-cek ini pun tak apa-apa, bersih pun ayam, semua tak sembahyang. Subhanallah. Oleh sebab itu kalau kita cek balik, kenapa kami semua sembahyang tapi rumah tak aman? Rupanya semuanya tak sembahyang pada hakikatnya. Ini dia. Saudara-saudara, dalam perkara ini kita kena lihat. Kemudian ada rumah tangga yang mereka akan masuk, Allah doa. Doa paling kuat. Saya baca dalam kitab Syaikh Jamaluddin dalam kitabnya, dia kata doa ini sekiranya jin atau syaitan yang durjana nak menghancurkan rumah tangga kita, kita berdoa minta pada Allah. Disebut dalam kitabnya akan ada ratus-ratus syaitan yang mati, ratus-ratus jin yang mati, dan akan ada syaitan, ratus-ratus syaitan juga akan sakit derita dengan doa ini, dengan doa itu. Saya sebut dalam hadis doa muful ibadah, muful ibadah. Itu poin yang sebenarnya insya-Allah saya akan tambahlah. Saya sebenarnya tak berjam jadi tak tahu berapa. Oh, depan ada. Kita habis 10 ya. Saya jemaah. Kita habis berapa ya? 10 kita habis. Berkurang tu ya. Jadi saya ringkaskan setelah pada saya mula. InsyaAllah lah kita akan tahu lagi tentang itu kenapa malaikat tadi tak masuk bakit. Antara sebab kita tambah lagi orang yang rukuk dan sujud kepada Allah. Kalau rumah tu ada sembahyang, tadi saya kata sembahyang, rukuk sujud maknanya kat sini sembahyang. Kalau rumah tu sentiasa dihidup dengan solat, dengan sembahyang, malaikat masuk rumah tu, syaitan tak boleh masuk. Pasal apa? Syaitan suka kalau rumah tu sikit-sikit sembahyang, sikit-sikit doa, sikit-sikit baca Quran. Syaitan tak suka rumah yang macam ni. Jadi kalau syaitan tak suka, rumah kita sejuk lah. Tapi kalau tak suka, tu baliknya, rumah yang tak ada sembahyang. Kalau sembahyang pun sebenarnya tak sah. Pasal apa tak sah? Pasal dia tidak belajar bab tahara, dia cuma belajar bab solat saja. Sebab itu kalau ibadah, kita belajar bab tahara dulu kan. Macam mana nak membersihkan diri, macam mana nak mandi hadas, macam mana nak cuci kalau ada najis, macam mana nak istinja. Jadi kalau ini dia tak jaga, kadang-kadang dia cuci kaki. Sebab dalam hadis, waidul lil'aqabi minan nar. Siapa habis sembahyang pun masuk neraka juga. Kenapa? Bila dia ambil sembahyang, dia lupa nak cuci kuku lali dia. Dia cuci depan kaki dia, tak cuci kat belakang. Masuk neraka juga. Pasal sembahyang dia selamanya tak sah. Pasal peraturan yang Allah tetapkan, kalau nak cuci kiri sampai dekat atas kuku lali. Betul tak? Cuci tangan mesti ilal apa tu? Nirfaqai ni maknanya sampai dua lengan kita atas. Kadang-kadang cuci itu je. Pasal nak belajar bab taharah, macam mana Rasulullah kita nak ambil sembahyang dengan betul. Jadi dianggap ringan benda tu. Kemudian ada orang juga masuk neraka. Pasal apa? Dia setan kacau dia, ingat dia dah betul. Dia kalau kencing-kencing, dia tidak terus kencing dia. Kemudian dia terus sembahyang, dia buat ibadah, masuk neraka juga orang. Rasulullah SAW pernah jalan dekat kubur, satu kubur. Kemudian dia dengar satu orang tengah dua kubur, dua kubur menangis minta tolong. Rasulullah dan dia ambil pelepah kurma, dia belah dua itu, dia cacak satu kubur, kemudian dia cacak satu lagi. Sahabat tanya kepada Rasulullah, apa wahai Rasulullah awak buat lagi macam tu? Rasulullah kata, aku dengar ada dua orang dalam kubur ni minta tolong kerana dia kena siksa dalam kubur ni. Bila aku cacakkan pelepah kurma tadi, sekali pelepah kurma tu hijau, dia tak kena siksa. Siapa mereka tu? Yang pertama, yamshi bin namimah. Dia suka bawa mulut, kena siksa apa? Kubur. Yang kedua berapa? La yastati bi bauli. Dia tidak tahu macam mana nak membersihkan bila buang air kecil. Bendanya simple, bendanya mudah. Tapi di sini Rasulullah nak terang kepada kita, dosanya besar. Kita cerita pasal orang, dosa besar. Itu syaitan juga. Sebab itu kalau kita cerita satu orang, orang akan sambung lagi. Cerita tu jadi dua tambah-tambah. Jadi panjang. Pasal apa? Syaitan yang peranan kat situ. Orang ni kena siksa. Dan lagi satu tadi, kita katakan pasal dia tidak jaga buang air tadi, tak beri. Tadi seluar dia tak bersih, tempat tak bersih, dia sembahyang juga, kena siksa juga. Cuba bayangkan. Jadi nak menunjuk kepada kita bahawa kebersihan itu penting. Jadi semua kita akan ambil berat dalam soal kebersihan. Dan kebersihan ini bukan kebersihan yang zahir saja, kebersihan zahir dan apa? Batin. Dalam pun nak kena apa? Bersih juga. Kemudian yang seterusnya, orang yang menepati janji. Ini kalau dalam rumah keluarganya suka menepati janji, dia berpegang dengan janji. Dulu dia pernah janji dengan Tuhan kan? So kita lahir, alam ahad ilaikum ya bani adam alla ta'budu syaitan. Bukankah aku dah berjanji dengan kau, kau pun dah berjanji dengan aku supaya jangan sembah pada syaitan? Kita semua ialah janji ni. Tapi bila kita dah ada kat dunia ni lah, kat dunia ni kita sembah syaitan tanpa kita sedari, dan cara-cara yang halus. Syaitan kita panggil masuk ke rumah kita dengan cara yang halus. Antaranya apa tadi? Bunyi-bunyian, lonceng-lonceng tu, bunyi-bunyian, muzik lagi sedap. Kalau dia masuk, dia enjoy. Sebab itu kalau kita dengar muzik, tak berhenti. Kita boleh simpan CD sampai tinggi macam ni. Cuba simpan satu Quran, sekejap aja buang. Ayat Quran tak menarik. Kalau dengar pun panas, telinga gatal. Buka Quran, telinga gatal. Kalau buka lagu, 2 jam, 3 jam. Pasal apa? Itu suara syaitan. Syaitan dah janji dengan Tuhan, aku akan sesatkan anak Adam, aku akan tarik mereka, aku akan lalaikan mereka daripada hati kau. Allah kata, buatlah apa buat. Panggillah dengan suara-suara kau. Apa suara syaitan? Nyanyian, lagu-lagu. Ini semua suara-suara apa? Iblis dan syaitan. Kita dah masuk mengundang syaitan tadi dalam rumah tanpa kita sedari melalui CD-CD yang kita beli tadi. Ada satu cerita orang belajar tentang tu, dia panggil hantu. Belajar apa? Duit, dia belajar duit tu, dia seru-seru. Dia ambil buku kat library, kemudian dia amalkan benda tu, syaitan tu datang masuk dalam badan dia. Spirit datang masuk dalam badan dia. Dia baca buku kat library, kemudian dia cuba buat, kemudian syaitan tu masuk dalam badan. Sampai sekarang syaitan tu ada kacau dia. Kacau dia, kacau dia, kacau keluarga dia. Jadi ni cara-cara kalau kita nak panggil syaitan senang aja sebenarnya. Kalau nak pun saya boleh ajar. Ada cara-cara dia. Nak tak? Jadi apa yang Rasulullah kata ni semuanya betul. Sebab itu kita nak kena tahu macam mana cara kita nak halau syaitan-syaitan daripada rumah. Kita kena antaranya tadi, dah menepati janji tadi. Kita janji kita dengan Tuhan nak sembah dia kan. Nak bermusuh dengan syaitan, itu kena pegang janji tu. Apa sahaja yang boleh menyebabkan syaitan tu datang masuk ke rumah, pintunya kita tutup. Antara muzik-muzik kita kurangkan. Wah, semalam ada apa tu, Singapura buat apa? Kita panggil penyanyi-penyanyi satu Nusantara ni, apa nama dia? Saya pun tak tahu. APM? APM. Berapa juta orang tengok, berjuta manusia tengok, orang Islam tengok. Kita dah itu apa tu, kita kat masjid ni penat-penat ya, syarahan, cerah, berdebu. Satu kali APM habis semua. Penat. Hari-hari tengok berpeluh-peluh lenggit-lenggit, panas. Kita duduk kat sini, kita ceramah bertahun-bertahun. Yang ada pergi kursus haji 1 tahun, APM 1 je habis. Pasal apa? Iman dia terus tergugah. Pasal apa? Muzik-muzik tu terus menghayalkan dia. Anak-anak muda kita semua leka. Anak-anak kita semua lupa. Betul ke tidak? Hari tahu tak ibu-ibu ada musabah tilawah Al-Quran dekat Saringan Masjid Asy-Syafa' Karkana? Ada tak? Siapa tahu? Kesian budak tu baca tak kena tengok. Itu suara-suara dekat, suara apa? Allah Subhanahu Wa Taala, kalimat-kalimat Allah dibaca tak ada datang. Bukan kalau buat muzik-muzik, itulah suara-suara iblis yang kita katakan terlalu kuat dia tarikan, dia boleh menyesatkan manusia. Dalam pertemuan aja banyak-banyak maksiat dia dah boleh, manusia boleh apa? Lakukan. Jadi itu antaranya. Kemudian kita tengok lagi antara sebab tadi, kita kena melihara silaturahmi. Kalau tak nak syaitan masuk dalam rumah kita. Kadang-kadang silaturahmi antara kita pun tak baik, antara keluarga kita pun tak baik, antara family pun tak baik. Kadang-kadang kita putuskan hubungan antara keluarga kita. Jadi ini semua antara sebab-sebab syaitan tulis masuk rumah kita, terjasa mengaktifkan kita. Jadi kita kena jaga ni silaturahmi. Jangan putuskan silaturahmi. Tak masuk syurga kalau kita putuskan apa? Silaturahmi. Walaupun kita baca dulu kat masjid, kita sembahyang, kita ngaji, lekuk dahi kita, bengkak kaki kita, tapi silaturahmi antara kita tidak baik, maka itu kita nak kena apa? Jaga. Maknanya syaitan ada kat kita, dia dalam diri kita. Kemudian katanya kita kena apa ni? Bakti kepada orang tua. Ini satu benda yang syaitan tak suka. Kalau kita boleh berbakti kepada orang tua kita. Berapa ramai kita anak-anak yang berbakti kepada orang tua kita apabila mereka dah tua. Itulah masa-masanya nak uji kita, betul tak? Kadang-kadang orang tua tu meninggal dunia, dia tak raya dengan kita. Kita piara orang tua tadi, piara didik tangan dia macam minyak yang luk. Akhirnya bila dia dah dewasa, dia lupakan mak bapak. Saya kan orang tua tu meninggal, tak raya dengan kita. Ya, yang berlaku. Orang tua kalau banyak duit, siap. Habis meninggal cari dulu. Berapa bahagian saya? Gaduh pasal tak kena. Itu setan lagi, hati-hati kan. Lepas dia tinggal duit, gaduh pula ni berarti. Minta aku ni, bahagian aku. Jadi berpanjang kita bergaduh pasal apa tadi? Kita tak berbakti kepada orang tua. Kesannya hanya Allah je yang tahu. Kita akan bergaduh berterusan. Kenapa? Harta peninggalan tadi. Sampaikan orang tua tadi tak tahu dengan anaknya, berlaku pula saman menyaman, betul tak? Anak saman mak, mak saman anak. Sampaikan orang tua tak reda dengan anak, dia tak nak kasih harta tu pada anak tadi. Pernah berlaku tak? Kenapa orang tua tadi tak nak kasih harta kepada anak tadi? Pasal dia rasa anak ni tak layak terima harta dia, sebabkan kurang ajarnya dengan orang tua tadi. Nampak tak? Jadi ini yang kita nak kena jaga, ibu bapa sekalian. Kita nak kena berbakti kepada orang tua kita. Ini ujian bagi kita. Kalau kita tak boleh berbakti, maknanya something wrong dengan apa? Kita tadi. Kemudian kita nak kena jaga makanan kita. Kalau kita suka makan benda yang halal, setan sukalah kat perut kita. Setan sukalah hidup kat rumah kita. Pasal orang ni makan benda yang haram. Tak boleh dari mana tangguh, bantai aja. Dia baca bismillah, tapi bendanya haram. Tak boleh. Kita tak boleh makan sembarangan. Tak boleh kasih makan anak kita sembarangan. Rasulullah kata, kalau kita kasih makan benda yang haram, benda haram tu akan tumbuh. Anak kita nanti membesar dengan benda yang haram. Ini yang setan suka, suruh kita makan benda haram. Macam mana kita nak tahu benda yang haram? Kira-kira jangan makan benda yang tak halal. Kalau nak makan, pastikan benda tu halal, bersih, cik. Ayam pangkung pun kita bedah. Ayam mati kena enggak pun kita makan. Dalam Islam tak boleh makan benda-benda yang haram. Pasal apa? Dia tak boleh dengan cara yang halal. Bila ada orang makan, okey lah. Kalau orang makan, okey. Tapi tahu benda tu haram, benda juga. Yang ada minum bia, asam. Yang ada minum apa tu, dadah memang banyak lah, sedap kan. Yang ada makan apa lagi, macam-macam makanan dia makan, dia tak kira benda-benda halal ataupun haram. Dia dapat duit tadi, dia kasih makan anak-anak dia. So jadi ini semua berkesan dalam apa tu, kehidupan rumah tangga kita. Rumah tangga kita panas, anak-anak kita membesar dengan benda yang haram, dia pun panas. Besok besar dia jadi nakal, sebab kita sumbah dia dengan benda-benda yang apa, haram. Jadi itu kita nak kena jaga. Kemudian kita nak kena ada akhlak dan sikap yang baik. Nah, ini akhlak ni penting. Kalau orang dalam rumah tu ada akhlak, ada sikap yang baik, setan tak masuklah rumah kita, Allah. Tapi kalau kita tak jaga akhlak, akhlak ni kena belajar tau. Ia macam apa tu? Macam kita belajar skill. Jadi akhlak pun perlu diajar dalam kehidupan rumah tangga. Orang tu lahir tak semestinya betul jadi akhlak dia baik. Dia kena belajar. Kalau orang duduk dia ajar kita, jalan depan orang tua tunduk, betul tak? Kalau ada orang berbual, jangan cakap. Orang tua berbual, diam. Jangan nak makan, mustadab. Ini semua lah yang perlu kita apa? Ajarkan dalam kehidupan rumah tangga kita. Di samping tu ada juga kita kena jaga satu perkara yang penting. Kita nak kena jaga rahsia orang lain. Ini pun satu perkara yang penting, yang mana malaikat masuk kita, setan tak akan masuk rumah kita, kalaulah kita suka menjaga rahsia orang lain. So rahsia lain ni apa? Apa sahaja cerita yang kita dengar, sikit je, 3 minit. Apa sahaja cerita yang kita dengar daripada orang-orang. Kalau orang tu bawa berita kepada kita, kita jangan segan terus. Kita tengok dalam sejarah Nabi SAW, hadisul ifki ini disebut dalam Al-Quran, yang mana orang-orang Islam di kota Madinah dulu menuduh isteri Rasulullah melakukan zina. 40 hari lamanya Rasulullah tak terima ayat Quran menyatakan isinya bersih daripada tuduhan tersebut. Rasulullah suffer kerana tuduhan-tuduhan tersebut. Cuba bayangkan dia punya fitnah tu dahsyat. Sebab itu dalam Al-Quran kata fitnah tu berat daripada pembunuh. Jadi kalau kita dengarlah orang tu buat jahat, orang tu buat ini, kita dengar, inja aku fa'akum bina ba'in fatabayanu. Sekiranya orang fasik datang kepada kamu sebarkan berita, kamu kena hati-hati, jangan sebarkan berita tu. Ini syaitan dari peranan. Dia suruh apa? Ceritakan dengan orang, sebarkan cerita orang, burukkan orang. Dalam Al-Quran kata, kalau kita tuduh orang melakukan zina, tak ada sebab, tak ada saksi, tak bawa 4 saksi, kita kena sebat. Jadi ini yang berlaku pada zaman Rasulullah sahabat-sahabat terbagi kepada beberapa golongan. Satu, terikut dengan orang munafik yang menyebarkan berita menuduh isteri Rasulullah melakukan zina. Yang kedua, sahabat diam, tak mau cakap apa-apa. Mereka semua tak berani nak cakap apa-apa. Dan yang ketiga, kalau kita tengok Rasulullah SAW merasa tertekan, stres. Pasal apa? Dia sebagai dakwah, sebagai Nabi, sebagai Rasul, tetapi orang menuduh isteri dia melakukan apa? Perkara-perkara yang sama. Itu kan fitnah yang Rasulullah terima pada ketika itu. Tapi Rasulullah tetap faham. Isteri Rasulullah sampai datang tahan nangis-nangis kerana tak turun ayat Quran membersihkan diri mereka. Habis lepas 40 hari bersih Rasulullah dan istrinya daripada itu tuduhan-tuduhan. Lalu Rasulullah panggil sahabat-sahabat yang menuduh, dan ada yang kena sebat lah kalau dia azab, sebat. Dan sahabat-sahabat yang baik yang menjaga rahsia orang, inilah Allah SWT puji mereka dengan pujian-pujian yang baik. Jadi ni, kita nak kenal rahsia ini important. Allah mengatakan kalau seorang hamba tadi dapat menutup kesalahan orang, sedang saudaranya, keaiban saudaranya, maka akan menutup keaibannya di dunia dan di akhirat. Jadi ini sebab fitnah setan tadi akan menyebarkan fitnah melalui kita, dibisikkan kita, suruh ceritakan kepada orang tentang keburukan orang lain. Ini akhlak yang penting yang saya rasa saya nak terangkan dekat sini, dan seterusnya ada lagi berapa yang kita nak kena amalkan juga kehidupan harian kita. Kita nak kena makan salam, banyak-banyak salam dengan orang. Salam ni penting. Masuk rumah pun kita kena beri salam. Bila kita bagi salam, setan lari, malaikat ada, malaikat yang jawab. Sebab itu bila kita masuk rumah, walaupun rumah tu kosong, kita kena beri salam. Kadang orang tanya, beri salam pada siapa? Ada orang dalam tu. Dia jawab, dia tak dengar. Siapa yang jawab? Malaikat yang jawab. Sekarang kalau saya tanya, kita kalau sembahyang, kita cakap Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Siapa jawab? Assalamualaikum warahmatullahi. Kita jawab ke? Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ada kan? Sebab itulah kata afsus salam, itu maka yang jawab. Jadi disuruh kita sebarkan salam tadi, kerana dengan salam tadi kita akan berkasih sayang. Jadi saya rasa itu yang dapat saya cover untuk hari ini. Dan ada lagi, akhir sekali lah saya nak sebut dekat sini, kita bersifat untuk memaafkan orang lain. Itu betul. Tapi dengan orang dia tak boleh jadi pemaaf. Itu setan ada dalam badan. Rasulullah kata orang yang kuat bukanlah badan dia besar. Bukan dia boleh banting orang, dia boleh picit orang, dia boleh cekik orang, dia boleh pukul orang. Itu bukan kuat. Orang yang kuat, orang yang boleh mengawal dirinya ketika marah. Mungkin dia marah, dia lupa, dia tak ingat. Tetapi lepas tu dia dah dia balik, mungkin kesilapan dia minta maaf. So jadi itu maknanya orang yang yang kuat. Tapi kalau orang kuat, dia banting orang, dia tinggal, itu Rasulullah kata bukan kuat. Dan lagi satu, pernah dalam sejarah Rasulullah SAW datang kepada satu orang wanita yang suaminya meninggal dunia. Rasulullah kata sabar. Dia kata dengan Rasulullah, kau tak menghadapi macam mana aku hadapi, macam mana kau nak kata sabar-sabar? Aku dah meninggal suami, kau kata sabar-sabar. Kemudian sahabat kata kepada wanita tersebut, kau kenal tak siapa yang kau kata tadi cakap dengan macam ni? Tak kenal. Itulah Rasulullah. Dia bila dengar Rasulullah terus nak pergi jumpa Rasulullah, nak minta maaf, nak sabar pada ketika itu. Kemudian dia jumpa Rasulullah kata, sabar bukan sekarang, sabar di. Tapi kalau ada 2 hari awak nak sabar, tak payahlah. Itu tak ada arti kesabaran yang ada. Jadi sabar tu maknanya bila berlaku tu musibah, satu kemalangan, pada ketika itu kita sabar. Itulah yang dikatakan sabar. Bila kita sabar, insyaAllah setan patah tulang. Orang yang banyak sabar, orang yang tak marah, orang yang pemaaf, orang yang sentiasa berzikir, lidahnya basah berzikir kepada Allah, syaitan akan patah tulang lah asalkan kita. Dia tidak boleh ganggu kita, orang yang macam ni. Orang yang sentiasa sujud, sembahyang, doa, dia tak putus-putus doa, dan syaitan tak akan dapat ganggu dia. Bahkan malaikat akan sentiasa bersama, melindungi dia, membantu dia dalam mengatasi kejahatan kita yang datang dekat sini ni. Awak tahu tak dalam hadis Rasulullah mengatakan malaikat-malaikat dia turun dengan sayang. Wa ghasyiyur rahmah. Dalam majlis ni ada rahmat. Nazalat alaihi musakinah. Ada ketenangan. Wa zakarahumullahu man indah. Dan Allah sebut nama kita satu-satu. Besok dekat mana, dalam majlis yang lebih baik daripada ini. Mungkin di akhirat besok Allah turun kita dekat satu majlis yang mana malaikat-malaikat ada dekat situ. Allah akan selama-lama kita, kerana dekat dunia pernah duduk dalam satu majlis ilmu, dan Allah akan dudukkan kita di tempat yang lebih baik di hari akhirat. Jadi bila kita berjalan untuk ilmu, kita balik, ini semua malaikat akan lindungi kita. Setapak yang kita melangkah, semuanya kita dapat apa? Pahala. Setiap sembahyang yang kita lakukan, setiap tapak yang kita pergi kat masjid ni, ini semua menjadi saksi di hari akhirat kelak. Jadi bukan sia-sia apa yang kita lakukan pada malam ini. Jadi kita berdoalah, mudah-mudahan mungkin Ustaz ada tambah lagi. Itu yang dapat saya sampaikan sebagai benting-benting untuk kita menghasitan, dan kita mengundang malaikat untuk datang ke rumah kita. Jadi mudah-mudahan kalau kita dapatkan itu, malaikat datang ke rumah kita, hidup kita aman dekat dunia. Walaupun rumah kita tak semewah, kita tengok orang yang besar-besar, tapi hidupnya tak aman. Jadi kita prefer kalau rumah kita kecil, tetapi kita dapat hidup aman. Insya Allah akhirat kita dapat tempat di sisi Allah. Itu yang penting. Alhamdulillah, kita sambung sikit lagi, insyaAllah kan? Tak apalah, sekali lewat sikit. Jadi kita beberapa perkara kita lihat di sini. Kenapa rumah tangga boleh terganggu? Kadang-kadang rumah tak tahan, cek semua tak tahan, tapi kenapa jadi terganggu? Sebab dia kawan dengan orang macam setan. Ini masalah. Saya teringat masa saya mengajar dulu. Saya mengajar di Singapura ni lama dah, 2 tahun. Saya mengajar lah unit dan mengajar dah, sampai saya pergi Mesir, balik dan mengajar. Jadi setiap hari apabila saya belajar ilmu kah dari salah satu pusat pengajian di sini, mereka tu tak menjadikan mereka dipakai. Pakai jauh lah, maknanya tak menjadikan mereka tu tunduk dengan ilmu. Tapi ilmu yang mereka pelajari, apa digunakan untuk tidak dengan ustaz yang lain. Belajar ilmu 4 mazhab, dia entah ustaz dia dah lama dihormati. Dia kata ustaz ini pakai mazhab Syafi'i, kata dia. Ini tak boleh. Apa kita nak ada mazhab ni semua, kata dia. Dia kata mazhab-mazhab ni macam orang Kristian, kata dia. Ada mazhab Protestan lah, ada Seven Days lah, ada. Jadi saya heran, masa saya berpikir Mesir, saya terperanjat. Saya kata kepada murid-murid saya tu, kenapa awak semua jadi ini? Awak jadi ilmu, patutnya ilmu makin dia, kita makin tunduk kepala kita. Tapi sebenarnya dengan ilmu yang ada dalam dek dia tak seberapa besar, dibawa ke tiak dia yang tak begitu wangi, dia bawa ilmu tu, dia nak berdebat dengan saya, dia debat dia. Padahal saya ajar dia dekat 10 tahun. Dia debat saya, dia kata ustaz, apa ni, babi ni apa? Ustaz, daging babi ni najis mughallazah. Hanya ada dengan Quran, kata dekat Quran semua, kata hadis, kata ingat. Wah, dia berdebat. Saya kata itu bukan pendapat saya, itu pendapat ulama Al-Syafi'i dan juga mana-mana mazhab Syafi'i yang merupakan ulama-ulama besar, yang mana ilmu kita setitik pun tak lawan mereka, dia kata. Jadi ini satu musibah juga. Apabila dia bawa balik ke rumah dia kecut, ini satu pecah juga rumah tangga. Suami ambil uduk, dia dah nak senang isteri dia, nak senang dia cium bini dia. Bini dia mengamuk, ambil uduk lagi. Sebab apa? Bini kata saya belajar batal. Kata dia kubaya tak batal. Waduh, jadi ilmu tadi tak ada manfaat. Satu. Lepas tu saya dengar lagi beberapa kurang wanita lagi bercakap. Saya dengar dah lama ni, banyak kumpulan saya dengar. Sebab saya lama dah selalu sini dan saya ramah. Jadi orang puas saya ni, dia kata, kata dia, kita orang perempuan ni tadi, kita tak ada hak tau. Kalau lelaki boleh ceraikan kita talak 1 sampai talak 3, kita orang perempuan pun boleh ceraikan lelaki kita dia. Dengan fasah, kata dia. Sebut masalah, dia kata fasah, kata dia. Jadi itu paling besar. Sebab wahai wanita, apabila kamu pelajari ilmu bab nikah, ada tulu, ada fasad, ada talak macam ni, bukan bermakna supaya kita pergi ke arah itu. Contohnya kalau kita belajar bab cerai, contohnya bab fasad, kita belajar itu supaya kita lebih takut pada Allah. Walaupun Allah bagi jalan, rupanya suami dan isteri berjalan ada masalah yang besar, yang boleh, yang tak boleh selesai, boleh selesaikan pasal. Tapi saya dengar perbualan wanita ni semua kata, kau kalau lelaki kau gini, kau tak susah, kau pergi tak pasal, dia ada hak. Jadi semua adalah ucapan syaitan. Jadi ilmu itu bukan tujuan untuk itu. Ilmu itu diar untuk wanita berhati-hati, supaya lelaki berhati-hati, jangan sampai larut di tangga sampai ada mohon sadar sebagai dan sebagainya. Itu tujuan ini penyuluh. Ilmu itu persempit. Ini tidak, kumpulan tu balik saja dari lelaki ni salah. Tetapi malah pula cuba. Sedangkan bapa satu ialah zat yang enam lelaki. Contohnya apa dia? Jenam yang mati zakarnya, lemah temannya, putus zakarnya, sepik putus, bukan dah tak ada zakar lagi, dah tak boleh pakai. Aib dia lah boleh tak pasal. Ataupun lelaki itu menipu. Bukan menipu kecil. Suami kata nanti balik abang belikan lontong. Dia tak beli pun, dia buat kartu tidur. Isteri kata, aku jangan nak belikan lontong, tak beli. Dah 3 kali abang tipu saya, tapi tak pasal. Bukan itu. Maksud tipu, itu tipu agama. Suaminya masa nak kahwin, dia kata saya orang yang baik. Saya selalu kat Haji Khalid. Untuk saya kat belakang imam. Sekali kahwin, muka dia kat mana? Dekat jelang, dekat sana. Ini tipu yang macam gini yang boleh pasal. Bukan sekadar suami tipu tak belikan murtabak, suami tipu kasih duit cukup, kata nak bagi 100, kasih semua, kasih 400. Itu semua benda yang boleh kita toleransi. Mana ada orang tak buat silap, mana suami tak buat silap, mana ada isteri tak silap. Kalau malaikat dibagi nafsu pun buat silap. Itu saudara, saya ingatkan kepada penuntut ilmu di sini, kaum lelaki atau kaum tak, kamu menuntut ilmu, kena kamu faham roh ilmu. Roh ilmu, bukan ilmu saja, roh dia. Oleh sebab itu, satu masa semasa Muhammad Abdul pelajari, Syeikh Abdul seorang jago ilmu keluaran Al-Azhar tahun 18 dulu. Gurunya Syeikh Jamaluddin Al-Afghani. Jadi satu hari Muhammad Abdul dengan murid-muridnya semain di Al-Azhar. Syeikh Jamaluddin Al-Afghani tanya, "Wahai Muhammad, muridku Muhammad, kau jelaskan kepada aku apa itu ta'rif ilmu?" Ini dah belajar ni, dah graduate, dah master ni. Jelaskan kepada aku ta'rif ilmu. 3-4 orang boleh bagi ta'rif ilmu tu, ilmu yang boleh diamalkan, yang makna, semua bagi ta'rif. Syekh tu kata, ilmu yang sebenarnya tu ni saja, yang betul. Wattaqullah wa yu'allimukumullah. Itu ta'rif ilmu. Bukan tarinya kita ada ilmu, kita ngajar, bukan. Tapi bertakwalah kepada Allah, Allah akan bagi kamu ilmu. Subhanallah. Sebab itu, ada dari kita saja ilmu untuk Allah. Jangan kita belajar ilmu cerita tentang kepentingan lelaki untuk entah perempuan. Bila kita belajar ilmu untuk kepentingan perempuan untuk entah lelaki atau suami dia pula, ini tak benar. Jadi apabila kita belajar bab pasal, belajar bab cerai, kita kena pandang suami atau isteri itu dengan pandang lebih sayang. Bang, aku dah belajar bab cerai, bab pasal bang. Jadi aku takut pasal dan cerai ini berlaku dalam diri aku dan dalam keluarga ku bang. Apa tu begitu? Tanda-tanda yang boleh pasal ni ada pada awak bang, tapi saya takut dia berlaku. Itu dia. Patutnya gitu. Ini tidak. Dia catit point. Hari Senin salah apa? Hari Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat, genap hari Minggu. Oh, tutup hari Minggu. Genap hari Senin pergi mahkamah. Satu file penuh. Tapi kesilapan dia satu pun. Ada ke orang kalau mengadu mahkamah dia sebut silap dia tanya. Suami saya silap 20, isteri saya silap 20, saya cuma 10. Tak ada satu tak boleh. Dia akan sebut semua dia baik, dia akan sebut semua pasangan jahat. Sebab apa? Sebab bila kita marah, syaitan sudah menggoda kita. Dan apabila hilang ikhlas, apabila hilang insaf, maka pula segala maksiat. Dan ini antara tata rumah tangga yang sebaik mandi sebut oleh Ustaz Semi. Kalau 5,000, 1,000 akan cerai. Antara punca-puncanya adalah salah faham dalam membawa ilmu yang tidak berhubungan ini. Itu yang kita jaga betul. Ini yang besar saya berlaku pada zaman ini. Allah. Saya rasa saya cukup setakat ini. Dan setakat Ustaz Semi, kalau yang sambung, insyaAllah disambung. Kalau dia nak tutup, dan dia beliau yang tutup. Jadi saya tahulah ini pasal jemaah tak ada soalan ke apa. Ada ke soalan? Ada Tak ada lah Tak ada Okey, saya nampak macam tak ada. Okey, kalau tak ada, insyaAllah lah tutuplah majlis ini dengan apa tu. Saya terangkan juga lah sebenarnya, kalau ikut pengalaman kita Ustaz Jumadi ni banyak pengalaman dari segi apa tu, perawatan benda-benda gangguan-gangguan ni, dan dia pun ikut Ustaz Jumadi. Dan saya pun ada pengalaman dalam soal ini. Dan sama juga dari segi kaunseling rumah tangga, masalah rumah tangga. Dan saya menghadapi macam-macam masalah rumah tangga, 1001 macam. Dan kalau kita kaitkan, memang benar ada peran iblis dan syaitan. Iblis dan syaitan dalam kehidupan rumah tangga tadi. Ini yang kadang-kadang kita lupa. Yang mana kaunselor-kaunselor di Singapura ni perlu belajar. Dan sebahagian mereka dah belajar. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kita ajar. Jadi kita gabungkan antara dua, dari segi apa? Yang diberikan digabungkan dengan kepakaran dari segi apa tu, rawatan gangguan-gangguan yang ada dalam badan ini. Jadi mereka dapat membuat kaunseling nasihat yang lebih apa? Berkesan. Jadi kalau macam kita ni, kalau orang ni kena gangguan, kita dah tahu, kalau mata dia pun kita tahu. Ini kena gangguan, ini sakit ni. Kita dapat tahu. Alhamdulillah, itu pilihan yang Allah beri kepada kita. Belajar, kita dah tahu. Sikit sebanyak lah, semua lah Jadi, akhir sekali, kita tutup majlis ini dengan satu ayat Al-Quran yang perlu kita faham baik-baik. Allah SWT berfirman Al-Azhar, "Faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad." Siapakah orang yang berjaya? Orang berjaya, Allah SWT mengatakan, siapa yang dah hampir-hampir nak masuk neraka, kemudian masuk ke dalam syurga, maka itulah orang yang berjaya. Jadi orang berjaya bukan dari orang yang hebat dekat sini, tetapi dia masuk neraka dekat akhirat. Benar? Betul tak? Jadi orang yang berjaya dua-dua. Kita nak dunia dan akhirat. Kita kejar dunia, kita jangan tinggalkan akhirat. Dan kita kejar akhirat, kita jangan tinggalkan dunia. Jadi itu yang paling penting. Akhir sekali kita minta kepada Tuhan, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban. Di hari kita doa, ya Allah, ya Tuhanku, berikanlah aku kebaikan di dunia. Rabbana di dunia hasanah wa fil akhirati hasanah. Kita nak dunia je, dan kehidupan akhirat pun kita nak kebaikan. Yang penting kita punya wawasan yang terakhir, tiga wawasan kita: kebaikan di dunia kita nak, kebaikan akhirat kita nak, dan akhir sekali bebaskan kita dari neraka. Itulah wawasan keluarga muslim, keluarga apa? Mukmin. Jadi kita kena tuju itu wawasan. Orang tanya, apa saya kena buat? Tiga wawasan ni kita nak. Apa matlamat kehidupan di dunia? Tiga. Betul tak? Kebaikan di dunia, kebaikan di akhirat, dan bebas dari api neraka. Jadi itu kita nak kena tanamkan dalam kehidupan kita, tiga benda ni. Kita nak belajar tinggi-tinggi untuk kebaikan dunia, betul tak? Kita belajar tinggi-tinggi, kita kenuhan kita ibadah makin dekat dengan Tuhan untuk kemudian akhir kita. Dan kita doa supaya kita bebas daripada neraka. Itu je. Kita belajar ini semua apa? Kita nasihatkan, kita nak kenal gangguan-gangguan dia supaya kita terlepas daripada kejahatan di dunia ni, supaya kita dapat masuk syurga di akhirat nanti. Jadi itu yang kita nak, ibu-ibu bapa sekalian. Jadi mudah-mudahanlah apa yang baik datang daripada Allah Subhanahu wa Taala, apa yang buruk datangnya daripada kelemahan kita sendiri. Dan jadi kita tutup dengan tasbih kafarah surah Al-Asri, kemudian kita baca doa beramai-ramai. Doa beramai-ramai. Saya baca doa lah. Jadi aminkan aja lah Kita baca surah Al-Asri, kemudian kita baca tasbih. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين أن يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وجهك وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. memilih tajuk ini supaya dapat bersama diskusi bagaimana kita mengurai masalah yang masih tidak selesai lagi. Kadang-kadang saudara, ada anda bijak alim tetapi tak dapat mengurai satu masalah yang kecil. Dengan berkongsi ilmu pada malam ini insya-Allah mudah-mudahan dapat mengurai banyak perkara yang kita tak tahu. Jadi alhamdulillah bersama saya iaitu Ustaz Shamsuri Mustar, saya Jumadi Mustar, dua-dua sama bin ni. Kalau saudara nak tahu kenapa sama bin, kena tanyakan ya. Jadi insya-Allah saya mulakan ceramah saya. Jadi saudara, kalau kita lihat, rumah adalah satu taman yang indah. Rumah tangga adalah satu taman yang lagi indah. Jadi beza dengan rumah tangga. Rumah tu belum tahu dia ada tangga dia. Kalau kata rumah tangga, satu rumah yang lebih indah. Kita dengar banyak ceramah mengatakan fi jannati, rumahku adalah syurga. Ada orang dia suka di masjid, tak nak balik rumah, dia terheran. Rumah tangga dia, saya tak nak balik. Kenapa orang ni? Asyik dengan masjid itu. Ada 4-5 orang masjid tak nak balik. Apabila kita tanya yang satu kata, saya suka duduk masjid, alhamdulillah, Allah. Yang satu kita tanya, memang saya apabila duduk masjid tenang, alhamdulillah. Yang satu lagi kita tanya, sebab rumahku dah jadi ratu itu. Jadi kalau saya balik rumah, saya tak tenteram. Jadi saya balik masjid. Jadi katanya dia ke masjid bukan kerana betul-betul ada beramal, tapi nak larikan daripada rumah tangganya yang sudah kerikup, yang sudah tidak dimasuki oleh para malaikat. Jadi yang kita nak bahas di malam ini, kenapa rumah tangga ataupun rumah kita atau rumah tangga kita tidak dimasuki malaikat. Jadi bab ini kita hurai bukan guna akal, bukan guna fikiran, tapi kita hurai berdasarkan hadis-hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam yang merupakan hadis-hadis sahih yang diriwayatkan oleh kebanyakan dalam kitab Sahih Bukhari dan Muslim dan juga dalam sunan-sunan yang lain. Saudara, semua orang insya-Allah kalau ada jodoh akan jumpa rumah tangga. Kalau tak jumpa rumah tangga di dunia, insya-Allah rumah tangga di akhirat lagi tu. Sebab Allah dah janjikan orang soleh akan dikelilingi oleh 70 bidadari. Yang macam mana? Yang alaihi qasiratu arfil ain. Bidadari yang si mata jeli, bukan mata goli. Mata jeli itu maknanya dia tak tengok ke bumi, lagi itu kami akan ganggu. Jadi saudara, setan paling suka ganggu rumah tangga. Kerana itu adalah sumber kebahagiaan manusia dan sumber kemusnahan manusia. Sumber kebahagiaan masyarakat, di situ jugalah sumber kehancuran masyarakat. Oleh itu saudara, sepatutnya kita beriman menjaga rumah tangga kita dengan penjagaan yang paling baik, yang paling sempurna. Kalau dibandingkan dengan kita menjaga kita jaga kita tiap-tiap tahun kita. Belum masuk Ramadan kita dah rancang, betul tak? Nak apa tahun ini? Belum masuk Ramadan kita rancang nak buka caution jenis apa? TV pula jenis apa? Tak pakai benjol-benjol lagi, sekarang TV semua masuk dalam dinding. Kalau dulu benjol tu keluar, sekarang TV semua dalam dinding, rata dengan dinding. Kita dah rancang. Tetapi setiap kali kita merancang, bagaimana kita nak memperbaiki suami, isteri dan anak-anaknya. Jangan kita fikir bagaimana nak memperbaiki rumah tangga. Sedangkan itu yang selalu diserang oleh musuh-musuh kita. Jin dan syaitan dan juga gejala-gejala luaranlah yang lain. Ya saudara, apabila kita renung, kita tengok elok-elok, kita kaji elok-elok. Kejayaan seseorang di hari akhirat adalah kejayaan dia semasa di dunia. Kejayaan dia melayari kehidupan berumah tangga. Jadi kita lihat di sini. Dalam hadis mengatakan bahawa jin dan syaitan ada unsur serta karma yang paling besar selain daripada jin yang kepala hitam. Yang disebut dalam Quran minal jinni wan nas. Yang goda, yang waswaskan, yang bukan masyarakat umat Islam dua. Jin yang nyata, kepala hitam ni masih orang cakap. Yang satu lagi jin yang halus, yang itu daripada api. Kalau tak kerana jin halus, jin kasar. Kalau tak kerana jin kasar, jin halus. Kadang-kadang halus ni, dia yang hasut yang kasar. Kadang-kadang jin yang kasar pula, dia yang hasut yang halus. Jadi sama. Kalau dulu peranan yang menggoda ni setan, sekarang peranan yang menggoda manusia. Kadang-kadang dia jemput setan menggoda keluarga yang dia tak suka. Jadi saudara, kalau kita lihat, subhanallah, Kalau jadi orang Islam betul-betul mengikut peraturan, betul-betul ikhlas dan betul mencari keridhaan Allah SWT, kita akan aman. Kita happy hidup dunia, walaupun kita rasa susah, mencari duit, susah mencari nafkah anak isteri, penat siang dan malam bekerja. Tapi kalau kita mencari keridhaan Allah, kita cari kedamaian di rumah tangga kita, kita akan dapat satu ketenangan yang tak dapat kita cari walaupun kita ada di Hawaii, walaupun kita berada di mana lagi, di apa, mana Maldives, pulau Maldives yang bersih, yang cantik, kita tak akan jumpa. Tapi kita akan jumpa di rumah sendiri, walaupun tak cantik, walaupun tak indah mana, kita akan jumpa di rumah kita, walaupun isteri kita tak macam Mona Lisa, walaupun suami kita tak macam apa, tak handsome macam mana, tapi kita akan tenang dan riang kerana semua ahli rumah tangga kita mencari keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi saudara, kalau kita lihat daripada kita mula berumah tangga sampai kita ada zuriat, ada anak, kita bekerja, kita pulang kerja balik ke rumah, agaknya apa dalam pikiran kita? Orang yang beriman kepada Allah, dia nak keluar rumah, dia pergi, dia ingat, aku cari rezeki, aku cari rezeki dari anak-anakku, astaudirukum, aku serahkan anak dan istriku kepada Allah. Sekiranya aku keluar mencari rezeki, aku balik hidup, maka anakku akan aku bela. Sekiranya aku keluar mencari rezeki dan aku mati di jalan atau mana-mana, maka serahkan kepada Allah untuk mendidik anak istriku. Ini doa kita. Apabila kita ada doa itu dan kita sangka baik kepada keluarga kita, aku sangka istriku yang aku telah bela dia begitu lama, aku yakin kepada mereka, kepada istriku, atau aku yakin kepada suamiku adalah orang yang terbaik dan guru yang boleh membimbing dan boleh membagi kebahagiaan kepada diri. Dan kita didik, dan kita ingat, dengan kita niat begitu, dengan kita usaha yang terbaik, belum tahu je kita dapat yang baik. Mungkin kuat, kita strong, kita beriman, tapi yang di rumah tak kuat. Dia mudah digoda oleh godaan-godaan luar. Dia mudah pengaruh dengan jiran tetangga, mudah pengaruh dengan hasutan-hasutan awan dan taulan. Lepas boleh kita pulang dengan keikhlasan dan kesulitan di rumah isteri suami, dia seperti kita. Jadi kita terpaksa hadapi juga, terpaksa kita harungi juga. Awal masuk kumpulan manusia pergi belayar naik kapal, sama bertolak dari pantai, semuanya happy. Cip kata, bos dia kata, ataupun jenang kata, kita begini-begini ikut. Kapten kata, semua ikut. Ya, sebab kapal baru melayar, belum ada masalah. Apabila kapal sampai cerah, tiba-tiba ada gelombang, tiba-tiba ikan sebesar-besar, ikan jerung, dos, nampak gigi. Masa itu, pengikut-pengikut anak kapal boleh tengok orang lain, dia tengok suami dia. Mata goli dia nampak lagi handsome, dia jeling. Oh. Jadi mata jeli dan menanti dia disyukur. Simatri. Lam yaqbi sunnah insun qablahu walajal, yang tak pernah dengar diusik bersatu oleh jin dengan manusia. Maknanya jin dan manusia tak pernah bersatu dengan dia. Ayat ini juga ulama menunjukkan, mengatakan kepada kita, menunjukkan bahawa jin boleh bersatu dengan manusia berdasarkan ayat yang saya sebut tadi. Jadi apabila kita harapkan akhirat, kesudahan yang indah, kita berharapkan, kita memerlukan dunia yang indah, rumah tangga yang indah. Kalau kita tanya, semua orang suka rumah tangga indah. Dan rumah tangga yang indah, malaikat kita selalu ingin, teringat. Kita keluar, kita ingat isteri kita, ingat anak-anak kita, ingat rumah kita. Tapi kalau rumah tangga tak indah, malaikat tak masuk, kita keluar, kita ingin balik. Kita lagi seronok di kedai kopi, kita lagi seronok di kedai main dam, kita lagi seronok di mana-mana tepi jalan. Kat situ kenikmatan yang sepatutnya dicapai oleh orang yang merupakan bahagiannya di dunia sudah hilang. Jadi kita kaji, kenapa malaikat tidak masuk rumah tangga sekarang? Kalau malaikat tak masuk, siapa yang masuk? Jin dan syaitan masuk. Ada satu riwayat mengatakan, dan dikupas ulama mengatakan, antara rumah tangga yang tak dimasuk oleh malaikat adalah rumah yang ada salib. Ini terang, saya baca hadis ini sahih. Yang ada salib bukanlah kita pergi tempat salib kat kedai ke, aku nak salib pasang sebatang tengah-tengah, kan? Hatta baju-baju, pakaian, dinding, lantai, apa saja yang ada masalah. Jadi saya baca tengok, katanya rumah tidak akan dimasuk oleh malaikat sekiranya ada masalah. Dan dalam kupasan ulama, saya kata, apabila tak masuk malaikat, dimasukkan. Listrik itu darah kalau kliknya, dan wakil rumah tangga yang nyaman. Kita heran apa kuncinya. Serba seri cukup, makan minum semua cukup. Tetapi kenapa tidak manfaat? Ada yang lainnya mengacungkan kehidupan. Mungkin ada yang mentir, yang cuba mentir kehidupan rumah tangga kita. Itulah yang kita gelar musuh-musuh Allah dan musuh orang beri. Di mana mereka telah janji kepada Allah. Mereka kata kami akan menyesatkan, kami akan mengganggu. Ya, kami akan mengganggu manusia selagi mana kami ada di bumi ini. Selagi mana manusia hidup, selagi mana manusia tercegat hidup di bumi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد. Banyak syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kita diberikan kesempatan dan bertemu malam ini. Terutama sih saya ucapkan jazakumullah dan terima kasih kepada mereka-mereka yang berusaha memberikan majlis ceramah pada malam ini dan kepada hadirin hadirat yang sudi melapangkan masa untuk sama-sama kita menimba ilmu pengetahuan. Mudah-mudahan sedikit sebanyak dapat memberi bekalan dan petunjuk dalam kehidupan harian kita. Serta tajuk yang kita pilih pada malam ini merupakan tajuk menarik. Suka tak suka kita kena dengar. Sebab setiap yang hidup di muka bumi ini akan menghadapi kehidupan kesuasaan tersebut, iaitu suasana rumah tangga, suasana bersuami, beristeri dan juga beranak pinak. Jadi alhamdulillah kita semua telah mempelajari mulkiqah, mempelajari hadis dan sebagainya. Tetapi dalam bidang-bidang seperti ini jarang diadakan di dalam kuliah-kuliah yang diadakan di Meranjit. Jadi semua yang seperti ini kita adakan merupakan ceramah bonus untuk kaum muslimin dan muslimat. InsyaAllah saya kira lepas mendengar ceramah-ceramah seperti ini, kita balik saja akan berubah 80% daripada yang bagus kepada yang bagus, daripada yang bagus kepada yang lebih bagus. Daripada suami yang penyayang, lebih penyayang, isteri yang penyayang, lebih lagi penyayang terhadap suami, isteri dan keluarganya. Jadi saudara-saudara kalau kita lihat, kenapa berlaku muskilah di dalam kehidupan kita? Kalau kita tanya, biasanya muskilah dan masalah berlaku bahkan kita tidak tahu cara mengurai masalah. Contohnya kalau kita menjahit benang kesimpul, macam mana kita nak menjahit lebih lancar? Tentu dia perlu uraikan benang tadi, barulah kita boleh teruskan menjahit. Kalau kita teruskan dengan benang yang sol, kita tidak akan mampu menjahit lagi walaupun kita duduk dalam sebulan di depan mesin kita yang canggih. Jadi oleh sebab itu saudara, kita